Ini kan. Sekarang kita clean aja kan. Ibu mana orang nak kami? Biar mana kita bawa bawa orang baru tu kan orang. Jadi orang bodoh tu punya, bodoh tu kan orang. Kaya tu down orang kerja, borang orang. Orang kan mundur mundur. Ini ada kira bawa. Ini. Jika kami la, jika la orang itu pakai. Mana yang kita, mana yang kita. Ada yang mari, ini parvel yang orang la, reverse yang orang la. Ippa brush sebenarnya orang strong arm. Ibu udah, allah screw allah mata aja. Bolt na tikel na dalam mata aja. Ini ada bawa. Ini enna benda la bawa. ये ला टैंक इधर तो अच्छा मज़े। टैंक पंच में नहीं लगा लेना टैंक पंच। टैंक पंच ये रा जस्ट पुनी नेहर बनो। नेहर बनो। टिक्के बोलते। अंदर आ रहा है ना। अभी सिंगी बोल्ट बोलते थे हमने। चलिए जाएंगे वैसे पट मिल गया दूस पुनी इतना भी सेट करेंगे नहीं पंद्रह हजार पंद्रह हजार पंद्रह हजार बोल रहे थे क्या बोल बोल्ट कली आई चुटी तो नम गए थे अधिष्ठित अधिष्ठित कली तो हम लोगों को आई कंसना या Jadi harus kita beli ni. Hai, Subrat. Yang lagi bantu ni, gap kami ni cuma hanya apa ni. Mana boleh? Tiada orang nak beli kan? Tiada kerja ni juga boleh orang. Mana orang nak orang beli? Surface generally clean the first full tank.